Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya doakan pelajar-pelajar dalam keadaan sihat dan ceria selalu. Adakah pelajar-pelajar telah merancang perkara yang ingin dilakukan selepas habis SPM nanti? Atau adakah pelajar-pelajar telah merancang aktiviti percutian semasa cuti sekolah nanti? Ya, dalam kehidupan kita tidak pernah terlepas daripada membuat perancangan. Tapi adakah setiap yang dirancang itu berjaya kita lakukan seperti yang dirancang? Pada hari ini, saya akan menerangkan maksud perancangan dan menjelaskan proses perancangan. Kita lihat dulu maksud perancangan. Perancangan merupakan proses untuk menentukan visi, misi, matlamat atau objektif dan membentuk strategi bagi mencapai matlamat sesebuah organisasi. Pelajar-pelajar semua, bagi memahami lebih mendalam berkaitan dengan maksud perancangan ini, pelajar-pelajar perlu mengikuti penerangan saya yang seterusnya berkaitan dengan proses perancangan. Tetapi sebelum anda mengikuti penerangan saya berkaitan proses perancangan, saya ingin mengajak pelajar-pelajar untuk memahami maksud visi, misi dan objektif terlebih dahulu. Kita lihat dahulu maksud visi. Visi ialah tanggapan dan pandangan yang jauh dan mendalam terutama yang berkaitan dengan perkembangan masa depan. Visi juga merujuk kepada wawasan yang perlu dicapai untuk tempoh masa panjang. Selain daripada itu, visi merupakan perancangan jangka panjang dalam sesebuah organisasi. Contohnya, syarikat XYZ mempunyai visi iaitu ingin menjadi peneraju utama sebagai pembekal daging halal di Malaysia. Seterusnya, kita lihat pula maksud misi. Misi merujuk kepada tujuan atau sebab mengapa sesebuah organisasi ditubuhkan. Ia dinyatakan secara umum menjelaskan skop operasi syarikat dan produk yang ditawarkan di pasaran. Misi juga merupakan penyertaan umum yang telah dibuat oleh organisasi untuk mencapai matlamat organisasi. Secara kebiasaannya, misi disediakan pada peringkat awal penubuhan perniagaan oleh pelabur bersama-sama pihak pengurusan atasan organisasi. Pernyataan misi perlu mengandungi tiga maklumat penting iaitu pertama, bidang perniagaan yang diceburi; kedua, nilai yang ditekankan oleh perniagaan terhadap pelanggan; dan yang ketiga, hala tuju perniagaan sepanjang tempoh kewujudannya. Contoh, syarikat XYZ mempunyai misi memastikan pelanggan merasa yakin dan puas hati dengan pengeluaran daging halal keluaran syarikatnya. Kali ini, kita lihat pula maksud objektif. Objektif merupakan sasaran atau hasil akhir yang khusus untuk dicapai dalam jangka masa tertentu oleh organisasi. Objektif atau matlamat juga meletakkan hala tuju perjalanan organisasi. Matlamat organisasi merupakan rancangan asas syarikat di mana setiap jabatan dan bahagian juga mempunyai matlamat masing-masing. Objektif yang baik dapat memenuhi ciri-ciri berikut. Pertama, khusus. Objektif hendaklah khusus atau spesifik, jelas dan terperinci. Yang kedua, boleh diukur. Objektif yang spesifik tadi hendaklah boleh diukur dalam satu piawai. Sesuatu objektif boleh diukur secara kuantitatif supaya aktiviti perbandingan boleh dibuat. Yang ketiga, mampu dicapai. Objektif yang dibentuk perlu berdasarkan kemampuan organisasi
dengan sumber yang sedia ada. Yang keempat, realistik. Objektif yang dibentuk perlu mengambil kira faktor dalaman dan luaran organisasi. Ini membolehkan objektif tersebut sesuai dengan situasi semasa dan dalam lingkungan keupayaan organisasi. Kelima, tempoh masa. Objektif yang dibentuk perlulah mempunyai satu jangka masa tertentu untuk disiapkan dan dicapai. Contohnya, syarikat XYZ telah menentukan objektif untuk mencapai sasaran keuntungan dengan pertambahan sebanyak 10% dalam tempoh satu tahun. Objektif sesebuah perniagaan juga boleh dibahagikan kepada tiga tahap yang dikaitkan dengan rancangan strategik, rancangan taktikal dan rancangan operasi seperti berikut. Pertama, objektif strategik, iaitu merupakan matlamat perniagaan secara keseluruhan. Contohnya, matlamat strategik pengurusan atasan syarikat XYZ adalah 15% pulangan atas pelaburan dan 5% pertumbuhan jualan servis. Kedua, objektif taktikal merupakan matlamat jabatan. Contohnya, matlamat taktikal pengurusan pertengahan syarikat XYZ di Jabatan Pengeluaran adalah menghasilkan 1.2 juta unit produk dan meningkatkan 2% produktiviti. Manakala, bagi Jabatan Pemasaran adalah mencapai jualan 1.2 juta unit dan 20% share pasaran. Ketiga, objektif operasi merupakan matlamat unit atau bahagian. Contohnya, matlamat operasi di peringkat pengurusan bawahan di unit pengeluaran, iaitu penyelia mesin 1, menghasilkan 1,200 unit produk dalam masa 24 jam. Manakala di unit jualan zon A di Jabatan Pemasaran pula dapat menghasilkan jualan sebanyak 1,200 unit dalam tempoh 2 hari dan mendapat 10 orang pelanggan baru dalam tempoh 5 hari bekerja. Bagaimana pelajar-pelajar sekarang? Cikgu harap pelajar-pelajar telah pun dapat memahami maksud visi, misi dan objektif. Seterusnya, cikgu akan menerangkan berkaitan proses perancangan. Proses perancangan mempunyai 5 langkah. Saya akan menerangkan setiap langkah tersebut satu persatu. Langkah pertama dalam proses perancangan adalah menentukan matlamat dan objektif. Dalam sesebuah organisasi, kebiasaannya pihak pengurusan atasan akan menetapkan matlamat umum yang melibatkan jangka masa panjang. Matlamat ini akan dijadikan panduan oleh pihak pengurusan pertengahan dan pihak pengurusan bawahan dalam membentuk objektif bahagian dan unit masing-masing. Bagi tujuan perangan ini, saya akan membuat contoh syarikat yang saya namakan syarikat XYZ yang mengeluarkan produk kosmetik. Andaikan pihak pengurusan atasan syarikat XYZ telah menetapkan matlamat, iaitu mencapai jualan sebanyak 10 juta dalam masa 5 tahun. Maka, sebagai contoh, pengurus Jabatan Pemasaran syarikat XYZ menetapkan objektif jualan bagi tahun ini adalah sebanyak RM2 juta. Seterusnya, saya akan menerangkan langkah kedua dalam proses perancangan, iaitu menganalisis persekitaran perniagaan. Pihak pengurusan sesebuah organisasi perlu mendapatkan maklumat berkaitan dengan persekitaran organisasi syarikat sebelum membentuk strategi bagi mencapai matlamat dan objektif yang telah ditetapkan. Pihak pengurusan boleh membuat kajian
berkaitan dengan persekitaran dalaman dan persekitaran luaran organisasi bagi mendapatkan maklumat yang relevan agar strategi yang dibentuk dapat dilaksanakan. Pelajar-pelajar masih ingat persekitaran dalaman dan persekitaran luaran organisasi yang telah dipelajari pada semester 1 yang lepas? Ya, persekitaran dalaman seperti pekerja, pemodal, pembekal, pembiaya dan pelanggan. Dan persekitaran luaran organisasi pula seperti ekonomi, sosiobudaya, politik dan perundangan, teknologi dan prasarana. Kajian ini perlu dilakukan oleh pengurus dalam mengenalpasti corak persekitaran perniagaan masa kini dan membuat ramalan dalam perubahan persekitaran perniagaan pada masa depan. Bagi tujuan mengumpulkan maklumat yang diperlukan, salah satu kaedah yang boleh digunakan oleh pihak pengurus adalah analisis SWOT. Di mana dalam analisis SWOT ini, pengurus akan mengkaji faktor persekitaran dalaman organisasi dari segi kekuatan dan kelemahan organisasi. Seterusnya, persekitaran luar organisasi pula, pengurus mengkaji berkaitan dengan peluang dan ancaman yang dihadapi oleh organisasi. Contohnya, pengurus perlu mengkaji keadaan ekonomi, citarasa pelanggan, perubahan teknologi dan sebagainya yang boleh memberi kesan langsung dan tidak langsung kepada perniagaan kosmetik syarikat XYZ. Seterusnya, langkah ketiga adalah membentuk alternatif tindakan. Dalam langkah dua tadi, pengurus telah pun mengumpul maklumat berkaitan dengan persekitaran dalaman dan luaran organisasi. Maka, dengan maklumat yang ada, pengurus boleh menentukan alternatif tindakan dalam mencapai matlamat dan objektif yang telah ditetapkan. Pengurus juga boleh menjana seberapa banyak alternatif bagi tujuan mencapai matlamat dan objektif tersebut. Pihak pengurusan boleh menggunakan kaedah menjana idea seperti sumbang saran dan kumpulan fokus. Melalui kaedah ini, pihak pengurusan syarikat mampu untuk menjana idea dalam membentuk alternatif tindakan bagi mencapai objektif yang ditetapkan. Tetapi, untuk memudahkan penerangan ini, saya akan hanya menyenaraikan dua alternatif tindakan sahaja dalam contoh yang diberikan. Bagi contoh syarikat XYZ ini, pengurus telah menyenaraikan dua alternatif tindakan bagi mencapai objektif yang ditetapkan, iaitu alternatif satu, meningkatkan promosi jualan produk kosmetik. Alternatif kedua, menambahkan bilangan jurujual produk kosmetik. Seterusnya, bagi langkah keempat dalam proses perancangan adalah menilai alternatif. Sekarang ini, kita ada dua alternatif tindakan yang dibentuk dalam usaha untuk mencapai matlamat dan objektif yang ditetapkan. Pengurus perlu menilai kelebihan dan kelemahan bagi setiap alternatif yang dibentuk berdasarkan kekuatan dan kelemahan syarikat di samping peluang dan ancaman yang dihadapi oleh syarikat. Pengurus juga perlu menilai kemungkinan kejayaan bagi setiap alternatif tersebut apabila dilaksanakan. Pihak pengurusan boleh menggunakan pelbagai kaedah dalam menilai setiap alternatif tindakan yang dibentuk. Kita ambil contoh syarikat XYZ yang digunakan dalam penerangan bagi langkah sebelum ini. Pihak pengurusan syarikat XYZ ini menggunakan kaedah analisis kos faedah bagi membuat penilaian terhadap alternatif yang dibentuk. Sebagai contoh, setelah penilaian dilakukan oleh pengurus, mendapati alternatif satu, meningkatkan promosi jualan, mampu meningkatkan jualan serta memberi pulangan yang disasarkan.
Ini kerana syarikat XYZ mempunyai kepakaran dalam bahagian jualan dan kos yang terlibat adalah rendah. Peningkatan jualan akan meningkatkan pengeluaran. Justru itu, ini akan dapat mengurangkan kos pengeluaran seunit. Kesannya, kos pengeluaran adalah rendah. Manakala bagi penilaian yang dilakukan pada alternatif kedua, mendapati menambahkan bilangan jurujual mampu meningkatkan jualan. Tetapi pada masa yang sama, syarikat terpaksa menanggung peningkatan kepada kos pengurusan. Ini disebabkan pertambahan bilangan pekerja akan menyebabkan peningkatan kos upah para pekerja. Seterusnya, langkah kelima dalam proses perancangan adalah memilih alternatif tindakan. Pengurus perlu menyusun alternatif tindakan yang dibentuk mengikut keutamaan alternatif yang dapat memberikan faedah yang banyak kepada syarikat berbanding dengan kos yang terlibat. Pengurus juga perlu memilih alternatif yang terbaik di mana syarikat juga mampu melaksanakan alternatif tersebut bagi mencapai objektif yang ditetapkan. Sebagai contoh, pihak pengurusan syarikat XYZ telah membuat penilaian ke atas alternatif-alternatif yang dibentuk dan mendapati alternatif satu iaitu meningkatkan promosi jualan memberikan faedah yang lebih besar kepada syarikat berbanding dengan alternatif dua iaitu menambahkan bilangan jurujual. Maka pihak pengurusan syarikat XYZ boleh memilih alternatif satu meningkatkan promosi jualan sebagai strategi bagi mencapai objektif jualan RM2 juta pada tahun ini. Pelajar-pelajar yang disayangi semua, bolehkah pelajar-pelajar menyenaraikan langkah-langkah dalam proses perancangan sekarang? Jadi, untuk memudahkan pelajar-pelajar mengingati 5 langkah proses perancangan, maka sebagai rumusan, saya menyenaraikan 5 langkah dalam proses perancangan, iaitu langkah pertama, menentukan matlamat dan objektif. Langkah kedua, menganalisis persekitaran perniagaan. Langkah ketiga, membentuk alternatif tindakan. Langkah keempat, menilai alternatif. Dan langkah kelima, memilih alternatif tindakan. Jadi, untuk melihat sejauh mana tahap kefahaman pelajar berkaitan dengan langkah-langkah dalam proses perancangan, maka sebagai sesi pengukuhan, pelajar diminta menjawab soalan-soalan berikut. Soalan 1. Berikan 5 proses perancangan yang dijalankan oleh sesebuah organisasi. Markah diberikan adalah 5 markah. Soalan kedua. Huraikan 3 langkah pertama dalam proses perancangan. Untukkan markah adalah 6 markah. Soalan 3. Jelaskan langkah kedua proses perancangan yang dilaksanakan oleh pihak pengurusan syarikat ZYY. Markah yang dibutuhkan adalah 4 markah. Bagi memudahkan pelajar dalam menjawab soalan-soalan tersebut, maka saya akan membimbing pelajar dalam teknik menjawab soalan-soalan tersebut. Kita lihat soalan 1. Berikan 5 proses perancangan yang dijalankan oleh sesebuah organisasi. Sebelum menjawab soalan ini, pelajar-pelajar harus memahami kata tugas bagi soalan yang dikemukakan. Berdasarkan soalan 1, kata tugasnya ialah berikan. Teknik menjawab soalan bagi kata tugas berikan adalah pelajar hanya perlu menyenaraikan fakta bagi proses perancangan sahaja. Oleh kerana markahnya adalah 5 markah, maka pelajar harus menyenaraikan 5 langkah proses perancangan.
Contoh jawapan bagi soalan di atas adalah seperti berikut. 5 proses perancangan ialah: langkah yang pertama, menentukan matlamat dan objektif. Langkah kedua, menganalisis persekitaran perniagaan. Langkah ketiga, membentuk alternatif tindakan. Langkah keempat, menilai alternatif. Langkah kelima, memilih alternatif tindakan. Setiap langkah dalam proses perancangan merupakan fakta. Maka, 5 langkah proses perancangan yang disenaraikan mengikut susunan yang betul memberikan 5 markah. Jika pelajar menjawab soalan ini dengan tidak mengikuti susunan dalam proses perancangan yang betul, maka pelajar akan kehilangan markah. Seterusnya, kita pergi kepada soalan yang kedua. Huraikan 3 langkah pertama dalam proses perancangan. Kata tugas yang diberi iaitu huraikan. Bagi soalan yang kedua, pelajar dikendaki menghuraikan 3 langkah pertama dalam proses perancangan. Markah yang diperuntukkan adalah 6 markah. Teknik menjawabnya adalah seperti berikut. Pelajar perlu memberikan fakta terlebih dahulu dan diikuti dengan 1 huraian. Contoh jawapan bagi soalan 2 ialah 3 langkah pertama dalam proses perancangan ialah: yang pertama, menetapkan matlamat dan objektif merupakan fakta. Seterusnya, huraian adalah pihak pengurusan atasan membentuk matlamat yang menjadi panduan kepada pihak pengurusan pertengahan dan bawahan dalam menentukan objektif jabatan dan unit masing-masing. Langkah kedua, menganalisis persekitaran perniagaan merupakan fakta. Huraiannya, pihak pengurusan membuat kajian persekitaran dalaman dan luaran organisasi yang memberikan kesan secara langsung dan tidak langsung dalam operasi perniagaan. Langkah ketiga, membentuk alternatif tindakan. Pengurus perlu menjana pelbagai alternatif tindakan yang boleh dilaksanakan dalam mencapai matlamat dan objektif yang ditetapkan berdasarkan maklumat yang diperolehi semasa menganalisis persekitaran perniagaan tersebut. Seterusnya, soalan yang ketiga, jelaskan langkah kedua proses perancangan yang dilaksanakan oleh pihak pengurusan syarikat ZYY dan markah yang diberi adalah 4 markah. Sebelum pelajar menjawab, sila perhatikan kata tugas yang diberikan iaitu jelaskan. Bagi soalan 3, pelajar dikendaki menjelaskan langkah kedua proses perancangan yang dilaksanakan oleh pihak pengurusan syarikat ZYY. Teknik menjawabnya adalah seperti berikut. Pelajar perlu memberi fakta terlebih dahulu, kemudian memberikan huraian dan seterusnya memberikan contoh yang sesuai. Oleh kerana soalan ini mempunyai 4 markah, maka pelajar seharusnya memberikan 2 huraian. Ringkasnya, pelajar harus menjawab dengan teknik memberikan fakta diikuti dengan 2 huraian dan seterusnya 1 contoh. Contoh jawapan adalah seperti berikut. Langkah kedua, proses perancangan yang dilaksanakan oleh pihak pengurusan syarikat ZYY ialah menganalisis persekitaran perniagaan merupakan fakta. Pengurus perlu membuat kajian berkaitan dengan persekitaran dalaman dan luaran organisasi. Huraian pertama. Pengurus boleh menggunakan analisis SWOT dalam membuat analisis persekitaran organisasi perniagaannya. Huraian yang kedua. Contoh pula,
pengurus syarikat ZYY mengkaji berkaitan dengan sumber kewangan dan bukan kewangan syarikat. Begitu juga kajian dibuat berkaitan dengan teknologi komunikasi terkini, dasar-dasar kerajaan yang baru, kewujudan pesaing baru serta keadaan ekonomi semasa yang boleh memberikan kesan langsung atau tidak langsung kepada syarikat. Okey, sekian saja buat masa ini. Sampai kita jumpa lagi dan selamat maju jaya kepada semua pelajar.